kami dah sampai ke Bukit. Kita tengah tolong diorang kat sini untuk angkat barang. Jahat dengan hidup. Itu nafsu kan? Rajin. Rajin. Oh sayang walaupun engkau gemuk, kau gemuk, kau comel. So hari ni kita ada Pali. Noah. Oh, nama aku nak sebut. Nama aku nak sebut tu. Ni Syahir. Eh, tak mati dia je ni tu. Ni... Sentai lah. Ni Ricci. Ni penipu. Tolong sikit dia yang menipu. Dia penipu yang tukar rakam. Dia penipu. Syafir kan? Dia ada... Dia ada stack. So kalau macam kau tunggu lama kan, dari 3 kali step. Janganlah kasi serve. Dekat sini borak apa? Aku culik cintamu. Cintamu. Arab ke? Tengok ni. Arab. Satu, dua, tiga. Kan ku culik cintamu. Macam haram perangai. Hai, morning kat tengah. Buang. Kenapa? Pucuk dia dulu. Rekam. Tengok dulu dia. Ini kenal kan? Didi. Didi Marjan. Marji ya. Marji. Oh. Aku silap. Oi, suka busu bro. Banyak buih. Dah ready belum nak ambil gambar? Ini profile kau. Relax lagi. Dia kena position perut tu betul. Tadi kalau 3 orang senang tau. Sorang-sorang aku blur. Everybody looks to the right. Everybody looks to the right. Can you feel that yet? Pagi hari kedua kita nak pergi ke Sungai Congkak. Hari ni kita pakai baju sponsored by the Oh T-shirt. Yeah. Sponsored by Oh T-shirt. Ni muka tak mandi lagi.
Ha, ni muka mandi. Ha. Buat apa tu? Nampak lah, nampak ni Raja Luci. Raja Luci. Ni Raja Luci. Gelap lah. Aduh, tak lama. Subject is to dark. Subject is to dark. Hai. Saya Isya Jongka. Say bye. Itu je. Hai, selamat pagi. Kita orang nak jadi saja disponsor oleh Official by F. Zek. Yes. Sekarang kita tengah menanti untuk masuk sana. Baru ramai sangat orang ni. Banyak sangat lah korang cakap. Cakap lah, cakap. Cakap lah. Awal sampai dah. Awal sampai. Haa lah. Kau kau fikir dia kena jadi Didi eh? Didi wanna be? Macam majik. Didi wanna be? Kau ni tak ada identiti lah Vicky. Rijat. Sekarang Didi. Original lah sikit. Sebab dia You say I'll never get your blessing till the day I die. Double up, my friend, 'cause the answer's still no. Nak tidur. Saya tidur atas batu. Tidur atas air. Ini riwet ni orang yang malu sikit. Tak saya kamera-kamera. Ampun, tak saya. Alam, bagi lah inspiration sikit. Speech. Kami nak speech. Datuk, aku nak madah. Datuk, si faham daripada aku. Jadi aku punya malak lagi, Datuk. Okay, cik mimpi. Si faham, Datuk je. Okay, hari ni kita akan menjawab. Hari ada senaman. So, senaman ni untuk untuk attendance. Jadi, sama-sama kita nanti senaman. Okay, saya Ricci. Dia, Malaysia. Terima kasih. Assalamualaikum. Salam. Apa yang korang masak ni? Nasi. Nasi? Gaya makan. Aku makan lagi lah.